Assalamualaikum. So hari ni ha, apa yang ada tepek-tepek kat muka ni? Hari ni Nada nak guna foundation from Dewi. Okay, so dia dah complete semua. Dia ada moisturizer, serum, primer, foundation SPF 50. So dah complete semua. Okay, ni texture dalam dia. Okay, Dewi ambil, letak je kat seluruh muka. Dia kata Nada akan ambil brush, sapu, ratakan di seluruh muka. Ha, glowing, glowing. Okay, nampak tak? Okay, tara, dah siap sapu Dewi. Okay, the glow, the natural macam tu. Okay, so Nadia nak completekan look mata Nadia. Okay, ha, ni macam korang nak keluar daily kan, just pakai macam ni je. Tapi kalau korang nak full coverage, korang boleh tambah. Tara, dah siap sapu Dewi. Okay, the glow, the natural macam tu. Okay, so Nadia nak completekan look mata Nadia. Okay, ha, ni macam korang nak keluar daily kan, just pakai macam ni je. Tapi kalau korang nak full coverage, korang boleh tambah.